Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wilayah prihatin dan salam Ramadan Al-Mubarak. Bersua kita sekali lagi pada hari ini bersama saya, Azwa Tamjiz, di dalam Facebook Live Perbadanan Putrajaya. Dan hari ini juga kami akan mengumumkan pemenang bagi pertandingan mengarang buku cerita dan buku bergambar kanak-kanak sempena sambutan Jubli Perak Putrajaya. Seperti biasa, sedikit pengenalan berkenaan pertandingan ini. Bertemakan Putrajaya Gemilang, pertandingan ini telah bermula pada 5 November dan berakhir pada 20 Disember 2020 yang lalu. Dua kategori juga telah dipertandingkan, iaitu kategori terbuka dan kategori kanak-kanak, dan peserta boleh memilih sama ada untuk menghantar penyertaan di dalam bahasa Malaysia maupun bahasa Inggeris. Baiklah, seperti biasa, mari kita dengarkan terlebih dahulu kata-kata aluan dari yang berbahagia, Datuk Muhammad Azmi bin Muhammad Zain, Presiden Perbadanan Putrajaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam wilayah persekutuan, wilayah prihatin. Yang saya hormati, yang berbahagia Datuk Ahmad Reza bin Ahmad Khairuddin, selaku pengurusi Majlis Buku Kanak-kanak dan Remaja Malaysia MBBY, yang dihormati juri-juri, peserta dan pemenang pertandingan mengarang buku cerita dan buku bergambar kanak-kanak sempena sambutan Jubli Perak Putrajaya. Alhamdulillah, saya ingin memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia serta inayahnya dapat kita menjayakan pertandingan mengarang buku cerita dan buku bergambar kanak-kanak sempena sambutan Jubli Perak Putrajaya yang telah diadakan pada tahun 2020. Hadirin yang saya hormati sekalian, terlebih dahulu, Perbadanan Putrajaya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua peserta yang telah mengambil bahagian di dalam pertandingan ini. Pihak kami telah menerima sebanyak 64 penyertaan dari seluruh Malaysia dari pelbagai kategori yang dipertandingkan. Pertandingan yang dianjurkan ini adalah usaha sama strategik di antara Perbadanan Putrajaya dan MBBY sebagai satu platform untuk orang ramai berkarya di samping mempromosi penghasilan buku bergambar kanak-kanak, merangkumi kaedah melukis dan mereka bentuk buku bergambar menjurus kepada pengisian tema berkaitan Putrajaya. Pertandingan ini juga adalah sebahagian daripada aktiviti bersempena sambutan Jubli Perak Putrajaya yang secara tidak langsung ianya dapat meningkatkan semangat kecintaan dan kesedaran terhadap pusat pentadbiran Kerajaan Persekutuan yang merupakan milik rakyat dan menjadi kebanggaan negara. Hadirin yang saya hormati sekalian, Perbadanan Putrajaya amat berbangga kerana dapat menyumbang dalam pembangunan industri kreatif di negara ini dengan menganjurkan pertandingan ini. Saya difahamkan penyertaan ini telah diterima daripada pelbagai peringkat umur dan tidak terhad kepada penyertaan dari Putrajaya sahaja, malah melibatkan peserta seluruh Malaysia. Tahniah kepada pihak penganjur. Satu cabaran baharu untuk Perbadanan Putrajaya menganjurkan pertandingan ini di dalam suasana norma baharu sebagai usaha membendung penularan wabak COVID-19. Walau bagaimanapun, kejayaan penganjuran ini adalah usaha semua pihak yang terlibat, termasuk pasukan teknikal, barisan urusetia, juri pertandingan dan semua peserta yang mengambil bahagian. Saya mewakili Perbadanan Putrajaya dan MBBY selaku penganjur ingin merakamkan ucapan tahniah kepada semua barisan pemenang yang akan diraikan pada hari ini dan tidak lupa kepada semua peserta yang telah menghantar hasil karya mereka. Walaupun tidak berjaya pada kali ini, saya berdoa dan berharap melalui pertandingan ini, semua peserta dapat menimbang pengalaman yang berharga dan terus berkarya untuk diri sendiri serta menyumbang kepada industri ini pada masa akan datang. Tidak lupa juga kepada MBBY yang selama ini menyokong dan bekerjasama dengan Perbadanan Putrajaya dalam menganjurkan program-program, terutamanya melibatkan penceritaan buku kanak-kanak. Inisiatif ini juga merupakan salah satu pengisian sempena kempen Road to 38 IBBY Congress yang bakal diadakan di Putrajaya pada bulan September 2022, insya-Allah.
Nantikan pengumuman rasmi dan informasi terkini di seluruh saluran rasmi Perbadanan Putrajaya dan MBBY. Para hadirin yang saya hormati sekalian, saya berharap pertandingan ini dapat dijadikan satu permulaan bagi siri-siri pertandingan yang akan dianjurkan pada masa akan datang dengan penyertaan yang lebih meluas di kalangan pengkarya dari seluruh negara, insya-Allah. Akhir kata, tahniah dan syabas diucapkan kepada semua pemenang. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton sekalian, 5 orang juri telah bersama-sama Perbadanan Putrajaya bagi menilai dan menentukan pemenang pertandingan ini. Selain daripada mereka mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam bidang penulisan buku, mereka juga amat profesional dalam bidang masing-masing. Untuk itu, mari saya perkenalkan kepada anda barisan juri-juri profesional tersebut. Juri yang pertama, beliau merupakan ketua juri pertandingan dan saya perkenalkan Yang Berusaha Profesor Dr. Mat Sidin bin Mat Ishaq. Beliau berpengalaman luas dalam bidang penulisan. Antara profesion beliau adalah beliau memegang jawatan pengerusi panel hakim bagi Anugerah Buku Perpustakaan Negara Malaysia RTM, pengerusi panel hakim Anugerah Buku Malaysia Buku Kebangsaan Malaysia, menjadi ahli panel hakim Anugerah Buku Perpustakaan Negara Malaysia, ahli panel hakim Anugerah Sastra Perdana di Dewan Bahasa dan Pustaka, ahli panel Anugerah Media Islam JAKIM, pemenang Anugerah Cipta Pendeta Dewan Bahasa dan Pustaka serta pemenang Anugerah Buku Terjemahan Terbaik Majlis Buku Kebangsaan Malaysia. Baiklah, juri yang seterusnya, Presiden Malaysia Boards on Books for Young People, MBBY, Yang Berbahagia, Dato' Ahmad Reza bin Ahmad Khairuddin. Beliau berpengalaman dalam penerbitan buku dan merupakan juri presiden for 2020 International Books on Books for Young People IBBY. Beliau juga merupakan panel penilai bagi pertandingan buku bergambar Dewan Bahasa dan Pustaka MBBY Kota Buku. Pengalaman beliau yang luas berkenaan buku telah melayakkan beliau untuk memegang jawatan sebagai presiden dan juga naib presiden IBBY International. Baiklah, juri yang ketiga ini merupakan Ketua Pustakawan Perpustakaan Kuala Lumpur bersama-sama Malaysia Boards on Books for Young People, MBBY. Beliau memegang jawatan sebagai setiausaha dan juga setiausaha jawatan kuasa penaja. Selain daripada itu, beliau turut menjadi salah seorang panel penilai buku kanak-kanak MBBY bagi Pusat Racun Negara USM dan juga Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI. Saya perkenalkan Puan Hajah Alimah binti Salam. Juri yang keempat bagi pertandingan ini adalah Yang Mulia Tengku Aina binti Yang Teramat Mulia Tengku Ismail Shah. Minat beliau di dalam penulisan buku telah bermula semasa bertugas sebagai pengurus Jabatan Pendidikan Muzium Kesenian Islam Malaysia. Di sana, beliau bertanggungjawab membangunkan perpustakaan kanak-kanak, pemilihan buku cerita kanak-kanak, program-program bercerita serta penerbitan berbentuk pendidikan bagi pameran dan program di muzium berkenaan. Dan kini, sebagai pengarah komunikasi korporat Perbadanan Putrajaya, beliau terlibat secara langsung dalam pelbagai penerbitan dan pameran bagi pelbagai lapisan umur. Perkenalkan juri yang terakhir, Encik Ahmad Azuddin bin Arshad. Bertugas di Perbadanan Putrajaya sebagai pengarah bahagian pengurusan strategik, beliau merupakan graduan dari Universiti Teknologi MARA berkelulusan Ijazah Sarjana Muda Kepujian Pengurusan Perniagaan, telah berkhidmat dalam Perbadanan Putrajaya selama 21 tahun dan memiliki pengalaman selama 15 tahun dalam menguruskan acara sukan dan rekreasi di Putrajaya. Dibesarkan dengan membaca buku cerita kanak-kanak oleh penulis terkenal seperti Enid Blyton, Beatrix Potter, Lewis Carroll dan J.K. Rowling, beliau berkecenderungan membaca biografi dan novel bergenre suspense thriller. Baiklah, para penonton sekalian, barisan juri telah saya perkenalkan. Sekarang kita dengarkan pula ulasan dari ketua juri berkenaan pertandingan.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Pertandingan mengarang buku cerita dan buku bergambar kanak-kanak, anjuran bersama oleh Perbadanan Putrajaya dan MBBY telah berlangsung dari 5 November hingga 20 Disember 2020 dengan menampilkan tema Putrajaya Gemilang. Daripada jumlah penyertaan yang diterima, 64% adalah bagi kategori buku cerita kanak-kanak, 36% bagi kategori buku bergambar kanak-kanak. Sebanyak 25% penyertaan untuk kategori kanak-kanak dan 75% untuk kategori terbuka. 80% daripadanya dalam bahasa Malaysia dan 20% dalam bahasa Inggeris. Tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang dinyatakan dalam panduan pertandingan, karya dinilai berdasarkan beberapa perkara, iaitu kaitan dengan tema pertandingan, keaslian, kreativiti dan kualiti penceritaan. Melalui tema Putrajaya Gemilang, pihak penganjur serta panel juri berharap agar para peserta dapat menyerlahkan cerita-cerita menarik yang menunjukkan kegemilangan Putrajaya melalui penceritaan yang berkesan, kisah yang menginspirasikan dan watak-watak yang dapat dihubungkan dengan kanak-kanak. Dari segi penyertaan untuk buku bergambar, pertandingan ini telah berjaya menampilkan sebilangan karya seni yang cemerlang hasil daripada bakat-bakat yang berpotensi. Putrajaya telah diilustrasikan dalam cerita visual yang gemilang melalui imej-imej yang cantik, terang dan berwarna-warni, menampilkan latar dan watak-watak menarik dengan menggunakan gaya dan teknik ilustrasi yang pelbagai. Dari segi penulisan, panel juri mendapati bahawa karya-karya yang dikemukakan adalah sederhana dari segi kualiti cerita serta penceritaan. Ini menunjukkan perlunya pengetahuan dan kemahiran dalam aspek-aspek penting pembinaan cerita. Kisah sebuah keluarga yang membawa anaknya Nana pergi ke taman wetland melihat burung flamingo dan kemudian ke taman warisan pertanian menikmati pokok-pokok tropika, lalu kemudian menaiki kruz mengelilingi Tasik Putrajaya sebelum akhirnya bersolat maghrib di Masjid Putrajaya yang berkubah granit berwarna mawar, bukanlah sebuah cerita. Walaupun Nana mungkin teruja mengalami hari yang menyeronokkan, tetapi pengalaman sedemikian tidak melahirkan a story, apatah lagi a compelling story, atau sekurang-kurangnya a good story. Namun demikianlah naratif bagi sebahagian besar karya yang dihantar untuk pertandingan ini, yang kami anggap belum mencapai tahap penceritaan yang asas, dan kebanyakannya pula menggunakan style penceritaan yang sama, plot yang terduga dan watak yang tidak sempat berkembang. Good stories perlu mempunyai elemen-elemen termasuk watak yang kuat, dialog yang meyakinkan, plot yang memberi kesan serta Putrajaya sebagai latar yang impresif. Namun, kebanyakan peserta masih tidak dapat menampilkan elemen-elemen tersebut dengan berkesan. Bagi buku bergambar, elemen penceritaan yang sama juga diperlukan seperti watak yang dilukis dengan jelas, plot yang berkesan dan latar yang menarik serta relevan. Karya Merba Melihat Dunia yang memenangi hadiah utama menampilkan ilustrasi yang terperinci dengan skema warna yang menarik, watak yang jelas dan Putrajaya sebagai latar yang mengujakan. Begitu juga dengan Di Pinggir Kota Cemerlang dan Stoki Si Anak Burung Botak Padi yang mendapat tempat kedua dan ketiga. Tiga lagi karya iaitu Putrajaya Di Hatiku, Terbang Tinggi-Tinggi dan Gemilang Putrajaya juga memperlihatkan kualiti ilustrasi yang tinggi. Dan pihak juri berpendapat bahawa karya-karya ini perlu diberi penghargaan khas walaupun tidak memenangi hadiah utama. Buku bergambar menggunakan teks yang ekonomikal dan lazimnya merupakan buku jenis read aloud. Dengan itu, teksnya perlu menampilkan pengalaman penceritaan vokal yang menggembirakan, yang memikat hati kanak-kanak serta orang dewasa yang membacakannya. Bahasa yang digunakan perlu memperlihatkan keseimbangan antara accessibility kepada kanak-kanak dengan peluang untuk melebarkan pemahaman mereka terhadap bahasa
dengan dibantu oleh ilustrasi. Walau bagaimanapun, gubahan teks sedemikian masih belum dapat dicapai dan diseimbangkan dengan tahap gubahan ilustrasi. Penulisan merupakan proses yang bukan saja memerlukan keterampilan, keazaman dan adaptability, tetapi juga tempoh masa yang sewajarnya. Pertandingan ini agak singkat, maka barangkali ini merupakan cabaran besar untuk para peserta melakukan banyak perkara asas, membuat kajian, membaca karya lain, melawat Putrajaya untuk membuat pemerhatian serius, merancang penulisan, menulis dan melakukan suap suas sunting antara lainnya. Tuan-tuan dan puan-puan, walaupun banyak isu yang dapat diteliti dan dipelajari daripada manuskrip yang dihantar, pertandingan ini telah berjaya menarik minat dan perhatian terhadap Putrajaya dan penulisan tentang bandaraya ini. Ibu bapa juga nampaknya bersungguh-sungguh memberi sokongan kepada anak-anak mereka untuk terlibat dalam pertandingan dan pengkaryaan. Kita berharap agar manuskrip yang terpilih dapat disunting dengan sebaik-baiknya dan perbadanan Putrajaya akan terus menyokong usaha-usaha pengkaryaan untuk menghasilkan buku-buku fiction dan non-fiction yang berinspirasikan Putrajaya. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Penonton sekalian, kini tibalah masa untuk kami umumkan pemenang bagi pertandingan buku cerita kanak-kanak kategori terbuka Bahasa Malaysia. Tapi sebelum itu, ingin kami maklumkan di sini bahawa bagi kategori ini, tiada pemenang tempat pertama, kedua mahupun ketiga. Walau bagaimanapun, hadiah sagu hati masih diberikan kepada peserta yang menyertai dan terpilih. Kesemua mereka ini akan membawa pulang hadiah wang tunai berjumlah RM150 Malaysia. Untuk itu, tahniah diucapkan kepada Salwani binti Abdul Manan, Nur Akilah binti Supia, Nur Feroz binti Muhammad Nur, Nur Izwani binti Ahmad, Siti Wan Muzainah binti Wan Adli Muzani, Salilah binti Saidun dan Muhammad Hamidi bin Mat Yudin. Seterusnya, kategori terbuka Bahasa Inggeris. Bagi kategori ini juga, tiada pemenang tempat pertama, kedua dan ketiga tetapi menerima hadiah sagu hati berjumlah RM150 Malaysia juga. Untuk itu, tahniah diucapkan kepada Nur Izwani binti Ahmad, Nirmalish anak lelaki Lakshmi Katan, Nurul Huda binti Abdul Baha dan Dania Alina binti Ahmad Faizul. Kategori berikutnya adalah Bahasa Malaysia bagi kanak-kanak. Turut menerima sagu hati wang tunai berjumlah RM100. Tahniah kami ucapkan kepada Nela Nur Zara binti Muhammad Izhar, Wan Dalila binti Wan Yuramzan, Rex Medina binti Muhammad Burhan. Kita teruskan dengan kategori Bahasa Inggeris untuk kanak-kanak, juga membawa pulang hadiah berjumlah RM100. Tahniah diucapkan kepada Nur Melissa binti Dedi, Zara Afina binti Muhammad Ahadan. Baiklah penonton semua, kita beralih ke pertandingan buku bergambar kanak-kanak. Sekiranya tadi pertandingan buku cerita kanak-kanak, sekarang kita ke pertandingan buku bergambar pula. Sekiranya anda telah bersedia, saya akan umumkan pemenang bagi kategori Bahasa Malaysia, kategori kanak-kanak terlebih dahulu. Untuk kategori ini juga, tiada pemenang tempat pertama, kedua mahupun ketiga, akan tetapi pihak juri memilih mereka untuk menerima hadiah sagu hati berjumlah RM100 Malaysia. Untuk itu, tahniah kami ucapkan kepada Lo Jawe, Nur Iman binti Muhammad Azlili, Irene binti Murkan dan Ling Jun An. Hadiah sagu hati berikutnya bagi kategori Bahasa Inggeris pula untuk kategori kanak-kanak. Tahniah kami ucapkan kepada Ainur Safia Uzam binti Erfiza dan Lim Hong Chi. Beralih ke kategori terbuka Bahasa Malaysia, bagi pemenang sagu hati bakal membawa pulang wang tunai RM150. Tahniah diucapkan kepada Wan Nur Zulaina Afika binti Syamsul Azam, Jamila binti Jaafar, Muhammad Amzar bin Jailani, Siti Nur Haja binti Sarif
Nur Hafiza binti Salihuddin, Ummu Aiman binti Abdul Karim, Masriyah binti Misni, Lo Jia Jing dan Asmah binti Jendul. Penonton sekalian, bagi kategori yang sama ini, penerima berikut telah dipilih khas oleh pihak juri untuk menerima hadiah merit, iaitu berupa wang tunai berjumlah RM300 Malaysia. Untuk itu, tahniah kami ucapkan kepada Basari binti Mat Yasid, Nur Nanisha binti Hamid dan juga Khairunisa binti Hamzah. Baiklah penonton sekalian, kita pergi ke tempat yang ketiga pula, bakal membawa pulang hadiah wang tunai berjumlah RM500 Malaysia dan bagi kategori terbuka Bahasa Malaysia, tahniah diucapkan kepada Mazni binti Mat Ramli. Mari sama-sama kita dengarkan ucapan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Mazni dan saya menulis dengan nama pena Mazni MR. Syukur Alhamdulillah, karya saya telah pun terpilih memenangi tempat ketiga dalam peraduan mengarang buku cerita dan buku bergambar kanak-kanak bersempena sambutan Jubli Perak Perbadanan Putrajaya. Bagi saya, Putrajaya ialah sebuah bandar terancang yang cukup indah dengan flora dan fauna dan amat rugilah sekiranya hal ini tidak diketahui oleh ramai kanak-kanak. Justeru saya telah memilih watak seekor anak burung yang tinggal di sebuah pulau kecil di Tasik, Putrajaya. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur, Perbadanan Putrajaya dan MBBY yang telah menganjurkan peraduan seumpama ini. Terima kasih juga kepada pihak juri yang telah memilih karya saya Storky, si anak burung botak padi. Dayung sampan mudik ke sungai, mudik ke sungai mencari udang. Bumi bertuah indah dan permai, Putrajaya gemilang, negara terbilang. Sekian, terima kasih. Penonton sekalian, baiklah kita ke tempat yang kedua. Beliau bakal membawa pulang hadiah wang tunai berjumlah RM1,000 Malaysia dan kategori terbuka Bahasa Malaysia telah dimenangi oleh Salmiah binti Kasmuni. Mari kita dengarkan ucapan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sempena sambutan Hari Jubli Perak Putrajaya, saya Salmiah Kasmuni ingin mengambil kesempatan untuk menzahirkan rasa terima kasih kepada penganjur dan juri kerana saya telah memenangi tempat kedua dalam pertandingan mengarang buku cerita dan buku bergambar kanak-kanak yang berjudul Di Pinggir Kota Cemerlang. Terima kasih juga kepada semua pegawai-pegawai dan warga kerja yang terlibat, keluarga dan sahabat-sahabat yang telah memberi sokongan. Sekian, terima kasih. Baiklah, juara bagi kategori ini bakal membawa pulang hadiah wang tunai berjumlah RM1,500 Malaysia. Untuk itu, tahniah diucapkan kepada Muhammad Khairul Azman bin Ismail. Dengarkan ucapan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Khairul Azman bin Ismail, merupakan seorang guru di SMK Seksyen 9 Shah Alam, juga merupakan seorang ilustrator dan juga penulis buku bergambar kanak-kanak. Di sini saya ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada Perbadanan Putrajaya dan juga IBBY Malaysia. Selamat menyambut Jubli Perak kepada seluruh warga Putrajaya. Semoga Putrajaya yang kita sayangi terus maju, bersih dan lestari, terkenal dalam negara dan juga serata dunia. Sekian, terima kasih. Sekalung tahniah diucapkan kepada semua pemenang dan terima kasih kepada anda yang sudi menyertai pertandingan yang dianjurkan oleh Perbadanan Putrajaya. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di lain masa. Untuk itu, selamat berpuasa kepada anda semua. Kita ke Bazar Ramadan jom. Tapi ingat, jaga SOP, jaga jarak ya. Kita jaga kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Wilayah Prihatin.